Γαλμίτη και ζήσω, τι κάνουμε ούτε όλα. Γαλμίτη και ζήσω, δεν μπορεί. Πώς άμε τι. Μάγε, σε την κρίση φαντάζομαι. Αλλά εγώ. Μαράτακο, πάγε μας σε την κρίση φαντάζομαι. Μαράτακο. Άμα όλοι του μαράτακο, άρχε με. Μαράτακο. Γενιά και σε βάτε μπορεί. Εγώ τα μαράτα. Μαράτα Φίτι, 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 Ani bu? Nami beri dunul tu jalan dia kau tu. Jalan. Nenjalan tu. Mana ni coba redulan ada. Ime kau tu? Nama beri dua ke? Nacala beri dua gina ni mau dunum berdu beredar. Ayah aku minam berdu. Berapa awak kau? Berindah tu luar apa kat dia? Nentu berapa? Nentu. Ayah lagi mana obat? Nampar ini dah. Nampar ini dah. Ano, sabdiya sih ini harus dikau tu. Ano, maling gua. Ano, ada cuci, cuci tu. Ano, ada okey. Member mana kan? Ada ada tu hero ini yang dulu. Sabi, member ni wah, toko berwarna. Wah, toko berwarna. Oh, yo, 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 ini ada. Hai, nanti reman. Babar itu ya. Jole bakal ana. Nanti, nanti. Ano, kau faham moy? Saya Yumi. Tu vote tiga fah tu, baru no biya tu vote tiga fah na, tiga fah tu. Nuk timbor. Arang gawat je lah, hujan pada jio di. Malu, malu, malu. Malu pun kita dilempar ini, macam macam yo, marah ini. Mana fufan? Angko berwan nak kamu? Angko, angko berwan. Aisyah itu. Iya, mama ni bagi dan namu. Bagi berwan ni, apa le? Bagi. Nau, turbe berum, nau apa dah? Turbe? Yo mau apa? Yo mau. Idu kan aku. Idu kan? Sinjal dah time tu. Sinjal dah. Marah aku orang cek sinjal tu sana tu. Marah tu. Ati bapa ada tu ati. Mama yo itu ada ada tu insinya cara. Marah tu kau itu insiden. Marah tu kau itu ni. Lagati kau tu, marah tu kau tu, bakal. Pakai si ya curai. Betul ada. Caca apa kau curi mu? Ansifi, simbar bada, anum tu simbar bada. Eh, ati kalau dubi kau tu. Lagi hari mata hari ni kita baru ke ni saya rot. Isai Yumi. Angke angke si barba, bayi tu kira kira. Malah, malah. Kau malam mu yang barba. Malam minam berdam. Ini. Kau tu. Negara kita apa kau ni? Negara, ukuah mana negara? Mau nanti kau? Ukuah mana negara lah dah? Malmal? Mal dah kau ni sabah ni? Ya bahasa ni, nuh ni bu? Mana apa ni? Mana apa ni? Mana apa ni? Kau sabah mana redu hampera? Ita Ita Yumi, ama nanti kau ni tu dibicak ke? Tanya rata, dibicak ke? Kuma meka bida? Meka ini kau kau silar? Itu kau siapa dibicak itu dia? Mal esan nu, walakah keraum kau nu? Khosina mana kau ini ada tu dua tiba tiba ni? Makawa kan gasi deh? Makawa kau? Ma manu marah itu masih ni? Ma ma mana nol tu ni? Yosin kau kuasa? Mohon. Ela. Cakap si me, cakap. Cakap tu. Gol bide. Gol bide. Ela. Cakap surat dia bi? Cakap si, cakap.
Maka impitan. Impitan. Jangan impitan. Pagi oi berbahan wale. Ada lagi ini di bilal. Kita Facebook kita akan gerak tu tadi. Ada di gerak sana. Ini jadi. Oh, aku Facebook team TikTok kita. Halo? Apa khabar? TikTok. Eso ha sentido casa. TikTok este sí, ¿no? Vale, awal dikes tu bakal. Awal dikes la bolo kan. Bak awak iyo. Zo bagat. Zo bagat. Kita yo. Ni kodimo jalan li jalan li sa duwe ta ti. Awan duwe ti sinjal asi na. Na mi na matu argen be kwan. Na na matu. Ani mati indrak. Esa yo mi tika. Ni me. Aduh garu garu ucara fratu gali me ucara. Kai duga me. Ama ko fa ke din tani ol bare chaw gi ke ol bare chaw jin dem na. Ni kun mo. Na ma bal ya to jin dem be kwan. Bala. Riba malay manu kushi tu wah nak darah rata ni lah. Malay sini, mal tu malay sini. Norak kan dek agalu, lepas tu balik juga. Nak ojeng kalau? Laki, Devi. Mal tak? Devi. Malu ni tu jari. Mal tak? Mal tak agalu ojeng dem? Cuma kan amni kerja, alkan nanti tu. Abjul. Ii. Kan amni Facebook kira ini. Facebook ini TikTok kira boleh. Facebook kira. TikTok kira. Bisa kan agak nak aku kacau. Dul. Itu kan berani kan nabu sih kalau. Ia kalau kan berani. Amat sejalan tu tim so. Bisa tu tim. Cakap sena sejalan tu air. Cakap sange mesti tu. Cakap cakap ini tu. Cakap awe. Gaula. Ayo gaula. Julie kata mama kata, hati baik, hincir tau cik. Kata mana ke ya, Julie ke rumah fit. Bala abis. Hati mata ke kan, tuan dah si murat tau. Ya, murat dari. Tuan dah si murat. Tuan dah si singgis. Singgis, Facebook ni mana ni mat. Ya, mana ujit tau saya tu. Facebook ni, bila lah sini kasih pita tak. Ya, pita beri sama kini om ni ram tak. Kira ngedar kita sama. Ya, aku cek Facebook kira. Woi, tiri bih lah. Mali, no. Ama audio setir paham ro video sana ni rosa gina rosa nak kira ni video tadi ro gel tira mana lu nang gubat empty dan kedega apa tira tegar ki ener gina am karar kemo mana kasi umam mo kau magana nak kecula aka ya ko aka mata hidan ni mata jala ne tu lagi ni ada tunggu ke lain jarak cak tunggu ke lain jarak cak wari duka di wari maji bakan mai nak gumar ni nak baka biji lah ada dua nak rarar gi menuju gini Ini tip berawam menu. Berawam menu. Kau tu dia mata hari kita. Dalar tip ni. Nama jalan tu kau dah pergi orang ke sini. Gambar deh. Jalan tu ni dalar. Sinjala tu cuma itu. Sinjala tu. Eh hari. Nama jalan juga sini. Lebirai. Lebirai baru. Reba baru. Pecah kau dah lah. Nono sudah nono cerita kelam lagi. Mana baginya saya ni yang nama lagi. Ya be kan ti chicken bukete faka pogotu namaste faka nunu para kaiza ara na ga mo chiki ra maino kalu achu barbane jirachu barbane jirachu barbane mali min jiran nure jiran la fa korsi tin jara kan la fa korsi kan ma to murra baka la fa korsi tin ra ani mo din korke ranji be ga ntin jiru wale la ma sheti ga murra kana la ma sheti harre ni ti faka ante ntu murra la ma sheti ga fache ga fache ga la ma sheti ntu murra kan furda kana to ofte wala ka tku ta menta baka Amadah, bila dah mati ke sedikit mak sini rumah feram. Sini rumah feram. Kota, dulu berbanding di sini ayam. Kota, tumurah. Kota, asiti nama tu sini. Asiti nama nuila lah. Kota, tumurah. Bila ada berbanding, kota. Amadah. Malu, nunggu lapar tiada. Malu sih kalau kita tua tak? Sama tua tak kami? Tua tak mana kita? Eh, aku tak. Aje sih dalam dia mana? Asal baru fajar waktu tu. Ofe gak ada. Eh, bukan dia. Nampak aku yang curang tadi. Eh, mana dia tak? Nenggak kalau ada nampak pada tak? Tua tak kau? Akan cari siapa? Siapa dia lagi? Siapa dia? Derma ni rokok jen. Bis bis ni kun. Akan ada lagi jen. Afuf tu kun. Jualan mana tiga sih? Ira betul. Afuf tu ha, arau. Eh, tu jen. Barbara cap subi orang ni. Eh, aku sabar tak ni. Ani korok korok tu yang nombor ni. Eh, di jalan cap subi. Mero, malu. Seno, berapa jam kau dah? Jisau, kata dia jisau. Malu jual lemah, kalau ni subi yang mau beli ni. Dua nanti kira no. Ila, wanda salah, ila, perut ila, marakan, marakan. Jisau, kata jisau. Mali namca kau.
Badada. Ye badada. Ko. Kot. Eh, inde mari. Jolletti amma waami me. Mala na bila bra ketuke. Inde jolletti amma waami sinjere. Inde mari warra manan kakkala den bila bra dufa ira. Isa sinje ta juru jolle warra ma waami festani se fratte de. Na waama, ake waamure? Waami. Na waama. Inde inde dera titi. Kotu. Gera ki inde inde. Kotu bende. Na jem na ne nuri mo. Mane sa ku fari na. Eh? Kuno dela. Mal pe sali pura ta ki ma. Sali ke pura du bai na ra. Mal mal. Mal pe sali. Sude ro di. Mane ke sa sali na ni nu no re bu bende ku no sport ye ti chal ro. Inde te je na je ko. Ba ye sa. Na je. Ho ara mane ni ko. Na je sa. Mende mani. Hah? Bai na na sin jera. Sa wa she ti du ero le ni yu. Abaki. Abaki. Ayo kita pergi bikin lagi. Bali, bayi, terbalik, tolong kau ni, bayi itu kau main. Yom dong ni. Orang kebaya sama nak main, terlepas lagi. Narabas, sama narabas. Beri kau sana rali, kau faham nanti. Sama sama narabas. Rili ke Bali. Apa lagi? Bali. Apa lagi? Bali. Berakin cik sana. Kau ni kau main, nuntuk kau. Kau suka. Kau luar jalan. Nora, bahagian utem. Di sini Julie, Bali jalan tu kau kat. Tolega tahu ni patina waris dolina doli gari mit ayo nunis kan waris bani sunda kan patina waris kan patina eh ni kesal suwa kayo basun nanda eh ayo age sal lewa kayo basa age jani ti liki genya wa kayo tu basa age sal itu nunis kan waris bani kan patina doli gari mit kan eh nama kan gari mit gari mit gari mit liki liki wa kayo.